مُحَمَّدٍ. <applause> السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Muslimin muslimat para pendengar rancangan al bayung al-Quran ini milik Allah sekalian. Sila lihat pada ayat ke-16, 17, 18 dan 19 dari surah Luqman. Bagi kalian mikir tafsir bin Kasir turun buku pada jilid ke-7 muka surat 278. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Ya bunayya innaha in takum mithqala min khardalin fatakun fi sakhratin aw bis samawati aw fil ardi yati biha Allah. Innallaha latifun khabir. Ya bunayya aqimissalata wa'mur bil ma'ruf wanha munkar. اصبر على ما اصابك ان ذلك من عزم الامور ولا تسعر خدك للناس ولا تمشي في الارض مرخا ان الله لا يحب كل مختال فخور واقصد في مشيك وقض من صوتك ان انكر الاسوات لصوت الحمير صدق الله العظيم واي انا sungunya jika ada satu sebesar biji sawi dan batu di langit atau di bumi dirikanlah salat dan suruhlah manusia mengerjakan yang baik dan cegahlah mereka dari perbuatan yang mungkar dan bersabarlah terhadap apa yang menimpamu sungguhnya yang demikian itu termasuk hal-hal yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan janganlah memalingkan muka dari manusia kerana sombong dan janganlah engkau berjalan di muka bumi dengan angkuh sungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang sombong dan membanggakan diri dan sedahnalah kamu dalam berjalan dan lunakkanlah suaramu sungguhnya seburuk-buruk suara adalah suara keledai kita masih lagi membincangkan ayat-ayat daripada surah Luqman merupakan ayat-ayat pesan perhubungan dengan manusia menyertai bagaimana kepentingan menjaga perhubungan dengan Allah SWT hablu Allah dengan hablu nas wala tu sa'ir khadda nas janganlah kau palingkan wajahmu dengan manusia ketika berkomunikasi dengan mereka atau mereka bercakap denganmu dan kita dah lihat bagaimana adab yang Rasulullah SAW pamirkan tunjukkan yang terbaik itu apabila baginda dia beri salam oleh anak-anak pun maka baginda akan menulis ke seluruh wajah baginda untuk menjawabnya jangan kita menilai manusia itu pada pandangan zahirnya kerana sebuah hadis yang menarik yang dikemukakan dalam tafsir Kasir pada muka saat 282 banyak hadis bahawa berkaitan dengan sifat berhubungan dengan manusia komunikasi dengan mereka ni Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda inna min mulukil jannah huwa ash'ath akbar dhuti muraini la yu'bahu lahu alladhina idha istazanu al-umara ilam yu'zal lahum wa idha khatabu nisaa la yumkahu wa idha qalu la yumsa'z lahum Hawa iju ahadihim tatajal fi sadrih Lau kusima nuruhu yaumal qiyamati bayi nanas Lawa Jangan kita menerima manusia ini pada pandangan zahir Karena Nabi menyatakan Sungguh di akhirat nanti Ada raja-raja yang dinobatkan dalam syurga Yang dulu kat dunia rambutnya berdebu Bajunya kotor Tak ada seorang menghiraukannya Apabila mereka minta izin untuk bertemu dengan pihak penguasa Tak ada siapa nak melayan mereka Kalau mereka ni meminang Anak-anak perempuan, wanita untuk dikahwini Pastilah lamaran mereka akan ditolak Kalau mereka ni berbicara Tak ada seorang pun akan memperhatikan mereka. Akibatnya keperluan keluarga mereka ni terhalang dalam kerongkong dadanya. Nak ceritakan golongan ni yang kita nampak hina ni. Dekat dunia hajat mereka tak dipenuhi. Minta mereka ditolak. Meminang pun orang tidak setuju untuk menjadikan mereka menantu. Lalu mereka mati dalam keadaan hajat-hajat itu semuanya tersekat dekat leher mereka, dekat dada mereka. Tak dipenuhi lah maksudnya. Tapi ke akhirat besok Allah bagi pada mereka ni nur kalau cahaya kepada seorang itu diibaratkan boleh memenuhi seluruh alam buana sampai semua manusia pun dapat cahaya itu maka janganlah kita menilai manusia pada penampilan zahir itu juga kalau kita lihat kepentingan akhlak yang mulia yang saya nyatakan dalam yang lalu penekanan pada aspek ini kejayaan manusia banyak bergantung kepada hubungannya dengan Allah dan bagaimana bijaknya dia menguruskan networking akhlak yang mulia ini disebut dalam hadis sahih Nabi menyatakan inal abda laya belugu bi husni khuluqihi darajatil akhirah wa syarafal manazil wa innahu la da'iful ibadah wa innahu la yablugu bi su'i khuluqihi darakat jahannam wa huwa abid sungguhnya hamba itu mencapai darjah akhirat dan kemuliaannya kedudukannya kerana akhlaknya yang mulia walaupun ibadahnya kurang. Sebaliknya ada hamba yang dicampakkan ke dasar neraka jahanam dengan akhlaknya yang buruk walaupun di dunia dinobatkan sebagai orang paling kuat ibadahnya. Begitu juga dalam sebuah hadis sahih yang lain ketika Nabi ditanya apakah perkara yang menyumbang paling banyak kepada manusia untuk masuk syurga wahai Rasulullah? Rasul menjawab takwallah wa husnul khuluq. Iaitulah bertakwa kepada Allah dan akhlak yang mulia Dan baginda ditanya lagi Apakah perkara yang menyebabkan manusia dicampak ke mereka Wai Rasulullah Saya menjawab Iaitu dua perkara Yang pertama namanya mulut Yang kedua namanya faraj Iaitu kemaluan Sarap ni yang kita baca faraj tuan-tuan Faraj ini berarti kemaluan Kalau faraja maknanya jalan keluar Berbeza tu Maka dalam konteks ini Nabi menjelaskan bahawa manusia masuk ke dalam syurga Salah sebabnya kena akhlak yang mulia Begitu juga hadis yang lain dikemukakan dalam tafsir Mekasir ni Perlulah kita ingat ingatkan diri kita selalu ya tuan-tuan la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu min kibr wa la yadkhulun nar man kana fi qalbihi mithqalu min iman dalam hadis daripada Ibnu Mas'ud yang merupakan hadis marfu' bahawa Nabi SAW menyatakan tidak akan masuk syurga seorang dalam hatinya ada sebesar zarah sekalipun perasaan takabur dan tidak akan masuk neraka siapa yang dalam hatinya ada sebesar zarah pun perasaan keimanan kepada Allah SWT jadi berkaitan dengan berjalan ni menarik juga untuk kita sebut lebih lanjut dan Nabi SAW adalah contoh yang terbaik memahamkan kita kepada Al-Quran ada satu peristiwa yang berlaku pada zaman baginda sallallahu alaihi wasallam berkaitan dengan sifat yang dipanggil sebagai waqsid fi masyika ni. Jalan dengan keadaan bersederhana. Tuan, tuan ada peluang memiliki kitab tajuk kenali rasul kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Buku ni merupakan penampilan Syama'il Muhammadiyah dalam versi bergambar. Segala lakonan, gambaran yang dikemukakan itu telah mendapat pengiktirafan para mufti, para ulama termasuk Sayyid Usama, Syekh Ustaz Fawaz Fadil dalam penjelasan memperakui bahawa gambaran dikemuka suka kat ni menepati apa yang dimaksudkan dalam hadis. Kita menceritakan tentang berjalan ni kan. Dalam kitab kenali Rasul kita ni tuan-tuan boleh dapatkan buku ni sebagai contohnya dekat Hakim Shop. Bila menceritakan tentang majaa fi misyati Rasulillah, bab menceritakan jalannya Rasulullah. Dalam hadis ke-117 buku kenali Rasul kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini. Rasul berjalan laju. An Abi Hurairah radhiyallahu an qal, "Ma ra'itu shay'an ahsana min Rasulillah, ka'anna syamsa tajri fi wajhihi. Ma ra'itu ahadan asra' fi mishyatihi min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ka'anna mal ard tutwa lahu. Inna la nujhidu anfusana wa innahu la ghairu muktarifin. Bahawa daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu menceritakan aku tidak pernah melihat sesuatu yang lebih cantik daripada Rasulullah seolah-olah matahari berada pada wajahnya sinaran wajahnya. Aku tak pernah melihat seorang pun yang lebih laju jalannya daripada Rasulullah seolah-olah bumi ini dilipatkan untuk baginda. Kami memenatkan diri kami untuk berjalan seperti baginda sedangkan baginda berjalan biasa sahaja. Jadi hadis ni kalau kita lihat bagaimana perilaku Rasulullah dalam berjalan ayat yang sedang kita bincangkan ni mengajar kita bila Allah menyebut waqsid fi masyik bersedah dalam melangkah maksudnya para sahabat nak berjalan dengan Nabi berjalan tu di hadapan mereka terkejar-kejar jalan baginda sallallahu alaihi wasallam begitu juga dalam hadis yang ke-118 daripada kitab kenal rasul kita Muhammad sallallahu ni tuan-tuan boleh memahami segala maksud hadis daripada Syekh Muhammad ni kerana buku ni kelebihannya bergambar ditunjuk kepada kita Karena ali an idha wasafa an qala kana idha masya taqalla ka annama yanhatu min sababin bahawa sinali kalau Allah wajah berceritakan tentang sifat Nabi ni beliau berkata baginda ni kalau berjalan seumpama dengan langkah yang kuat dan tegap seakan-akan turun ke tempat yang curam seolah turun di tempat yang tinggi ke tempat yang rendah maksudnya begitu jadi ini menunjukkan kepada kita tentang tafsiran hadis ni seperti ulasan dalam Faizul Qadir sebagai contohnya terhadap hadis Syamaq Muhammadiyah ni bahawa baginda SAW ni tubuh baginda tegap lah jadi kuatnya baginda ini, Nabi kita SAW ketika berjalan menunjukkan kepada himma himma ni maknanya ada satu benda sana kan. orang yang ada kerja yang dilakukan dia akan jalan melaju pantas tapi bukanlah terburu-buru sampai boleh terjatuh begitu maksudnya jadi ka'anama yan hatu min sababin ini maksudnya baginda berjalan seolah turun tempat yang tinggi maksudnya menyamakan berjalan Nabi ni dengan cepat bukannya slow lambat macam tak ada misi dalam hidup macam tak ada tujuan jadi maksud di sini kata para ulama bukannya terlalu laju dan dikata berlari-lari dan bukan terlalu slow lambat tapi jalan baginda ni mempunyai menunjukkan kepada kita mengisyaratkan bahawa ada satu dalam minda yang nak dilaksanakan yang begitu di sini Zuhim Ma'aliyah Nabi SAW ni berjalan dalam keadaan ada satu perkara yang nak disempurnakan bukannya terburu-buru dan bukannya lambat tapi di antara keduanya gitu juga kalau kita baca dalam hadis bila Nabi SAW telah pun berkata kepada para sahabat dalam perang Uhud ini seperti riwayat Ibn Ishaq kala Rasulullah SAW Man ya'khuz hal saifa bihaqqi Nabi bertanya siapa yang akan ambil pedang ini lalu menunaikan tanggungjawab pada pedang ini faqama ilahi rijal fa anhum bangunlah beberapa orang lelaki para sahabat yang nak mengambil tanggungjawab itu nak ambil pedang itu daripada Nabi SAW dan nak menjalankan tanggungjawab itu menebas leher musuh berperang bersungguh-sungguh lah maksudnya tapi Nabi tidak memberikan kepada mereka hatta qama ilahi abu dujana simak bin kharashah Akhu Bani Sa'idah Lalu bangunlah seorang sahabat Nabi Yang bernama Abu Dujana Nama sebenarnya Simak bin Kharashah Maka dia bangun kepada Nabi Nabi pun melayannya Dia bertanya kepada Rasulullah Mahaku ya Rasulullah Apa hak pedang ini wa Rasulullah Maka Nabi menjawab Antadrib bihi al-adua hatta yanhani Kamu pukul leher musuh dengan pedang ini Sehingga putus lehernya Maka bangunlah Abu Dujana Dengan yakin yang mengatakan Anak akhu ya Rasulullah Bihakti Sayalah yang akan mengambil tanggungjawab ini Fa'atahu iya Wa kana Abu Dujana rajulah syuja'an يختال عند الهرب إذا كانت وكان إذا علم بإصابة له حمراء فاعتصب بها علم الناس أنه سيقاتل فلما أخذ سيفا من يد رسول الله صلى الله عليه وسلم أخرج إصابته تلك فعصب بها رأسه وجعل يتبختر بين الصفين يا أبو دجانا yang minta kepada Nabi pedang tadi Nabi berikan Nabi tidak berikan kepada orang lain Abu Dujana ni punya satu karakter kalau dia masuk perangan saja dia akan pakai serban berwarna merah maka manusia akan tahu bahawa ni hamba Allah ni akan pergi berperang lah dia takkan pulang selagi belum berjaya ini keberanian daripada Abu Dujana dia ambil saja pedang itu daripada Nabi dia pun berjalan dengan sombongnya maka Rasulullah SAW melihat Abu Dujana berjalan begitu Nabi pun bersabda innaha lamisyatun Allahu illa fi mitli hadhal mautin Nabi bersabda sebenarnya gaya berjalan seperti ini dibenci oleh Allah tau sombong seperti ini melainkan dalam peperangan nampaknya dalam apa yang kita pelajari di sini berjalan dengan sombong itu dibenci oleh Allah dibenci oleh Rasulullah SAW tapi perjalanan ataupun gaya berjalan seumpama itu ditunjukkan oleh Abu Dujana Simak bin Kharashah ini dalam perangan Uhud maka Allah benarkan kerana tempat seperti itu memerlukan gaya ataupun sikap ataupun lagak seperti seorang pahlawan kerana dikuli makamin makal semua tempat itu ada satu penjelasannya maka ketika berjalan dalam suasana perangan memerlukan daripada seorang tentera itu pahlawan itu untuk menampakkan ketangkasannya keberaniannya sehingga menyebabkan musuh merasa takut gerun pada ini Sebenarnya rahmati dan dikasih sekalian. Kita dapat lihat Maksud kat sini Berjalan kamu dengan sewajarnya Tidak berlagak Kecuali dalam peperangan Dan tidak terlalu laju Seperti tunjukkan Rasulullah SAW Mana perjalanan Ataupun gaya berjalan Orang yang memiliki Satu dalam mindanya Untuk disempurnakan Ada misi yang Perlu dilaksanakan Akan menyebabkan Dia berjalan dengan penuh ketukuhan Jadi Seperti yang disebut dalam kitab kita Tahsir contohnya Kita dapat lihat Tahsir Maraghi Sebagai contoh Dibawakan Rujukan daripada kitab Al-Hilya Hilatil Awliya oleh Hila Abu Nu'aim mereka satu hadis daripada Abu Hurairah hadis ni hadis yang daif bahawa cara berjalan yang begitu cepat tuzhibu bahak al mu'min jalan yang terlalu pantas yang terlalu cepat yang terlalu tergopo kapal tergesa-gesa itu akan menghilangkan keanggunan dan kewibawaan seseorang muslim bila kita lihat taufikkan di antara hadis ini dengan gaya jalan Rasulullah daripada Syama'il Muhammadiyah yang telah kita bentangkan tadi dan jalannya Abu Dujana dalam peperangan menunjukkan kepada kita bahawa ini maksudkan larangan langgan ini perjalanan ataupun gaya berjalan yang terburu-buru sehingga menyebabkan seseorang akan berkata apa hal si Fulan ni jalan dalam keadaan tokoh berapa seperti itu? Seperti ada benda yang tak kena. Dan begitu juga perkara yang semikian juga dimasukkan dalam bentuk pemanduan. Bila kita kaitkan memandu dalam keadaan tidak menghargai, tidak memberikan keutamaan, tidak menghormati pengguna-pengguna yang lain. Bangkali seperti itulah dianjurkan kepada kita untuk kita meraihkan hubungan sama manusia ini bahawa perkara itu dinilai oleh orang, dilihat oleh orang. Sedangkan kita ni memiliki kerukan tertentu, dihormati oleh mereka, apatah lagi. Kalau kita ni merupakan pemimpin sebagai contohnya dapat kita lihat kita kita tafsir juga Sayyidina Umar Khattab radhiyallahu anhu menegur seseorang dengan mengatakan bila berjalan cepatlah sikit jangan jalan seperti orang yang tidak ada matlamat dalam hidup dan jangan jalan seperti orang yang lesu yang menundukkan wajahnya kerana umat Islam tidak perlu kepada orang yang lesu umat Islam perlu kepada orang bertenaga yang mempunyai wibawa seperti itu tegur Sayyidina Umar Khattab radhiyallahu an kepada umat Islam kepada orang-orang muda pada zamannya jadi muslimin sekalian rahmati dan dikasihkan menarik kita dapat lihat dalam ayat-ayat ini sebelum masuki ayat ayat-ayat yang hujung daripada Surah Luqman Allah kembali membawakan bahasan kepada sikap orang-orang kafir yang menolak walaupun berbagai tanda berbagai alamat berbagai bukti telah dibawakan bagi menunjukkan kekuasaan Allah SWT nanti kita akan lihat dalam episod yang akan datang pada siri yang akan datang Wallahu a'lam. wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa wa baraka alamin wa barakallahu alaikum warahmatullahi wabarakatuh